gagal dapat gaji, Mak Munah. Gagal nak sedekah kat Mak Munah. Kalau nak bersedekah, bagi pada orang yang perlu menerima sedekah. Mak Munah tak perlu. Orang nak pergi 2 bulan lagi ni. Ha? Pasport tak buat lagi. Barang tak beli lagi. Sebab apa duitnya tak ada? Rumah ni dah uzur. Dah tak kuat. Awak rasa lebih baiklah Udin dengan makcik cik rumah lain je lah. Orang yang awak halau tu, isteri arwah ayah awak yang sah.